kampung pi. Bonda okey ke? Tangan bonda okey ke? Bonda okey je. Tapi sebab tangan bonda macam ni, bonda kenalah tinggal kat sini dalam 4-5 hari lagi. Yami, jom tolong Nenda pergi ke bilik. Jom. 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 Okey, let's go. Jom. No! That's me! Pin. Pin. Buat skun untuk dia sekarang. Sekuna. Skun. Sekuna. Ya, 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 bonda. Ya, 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 ya. Imran, jom. Jom. Kau makan tau. Show beginning start. Okay, mommy.